Madol dua David tienne. Madol dua ini dah. Itu kota arah dina kau mau mandi cewa tu ni ni kata. Dina dah saya upali dah. Iya kan anda ni itu. Foto mata kan ada yang kata. Unji kali lagi buat pas. Aki aki. Memang video dah tien tu tu. Ada api tenaga anniversary ke? Itu yang ekang ngawe ni sah doh ni model dua balan ne? Awal itu tu nak kena deng. Ada bagai dah usah kata mai. Api tena jumping. Api tena me. Makanya ada rekod lah me. Api tena. Anak rekod balak kereta gi. Ada rekod lah me. Kiye kata api tena ni. Mesti. Yalu ne ada nih ne? Nee, apa itu lagi? Living together ne, ada lagi tahu sekarang kita orang itu tuh nak kata calling. Happy 3 years anniversary, Baba. Happy anniversary.